Raya kampung or raya kucing? Raya kampung. Raya kucing. Sah dua soalan tu. Raya dua-dua lah. Dua-dua. Raya kampung. Raya kucing. Bella beli ais or cuci pinggan? Beli ais. Cuci pinggan ke? Bella beli ais. Beli ais. Cuci pinggan. Alicia beli baju baru or reuse jap? Baju baru lah. Reuse jap. Beli baju baru. Mesti ada baju baru. Tak nanas or almond London? Nanas. Almond London. Almond London. Tak nanas. Ketupat or lemang? Ketupat. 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 Lemang. Pelita or lampu lip lap? Pelita. Lampu lip lap. Pelita. Lampu lip lap. Rendang or lontong? Rendang. Lontong. Rendang. Open house pagi or open house malam? Malam. Pagi lho, bayar buat malam. Pagi. Malam, sebab pagi panas. Air sirap or air gas? Air sirap. Gas. Air sirap. Air gas. Concentrate or cornflakes madu? Cornflakes madu. Same. Cornflakes madu. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Matin. Selamat menyambut Hari Raya dengan keluarga dan have fun. Kami nak ucapkan Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Matin.